Menarik 10. Sikap saling membantu jelas dilihat melalui sumbangan yang disalurkan dari pelbagai pihak termasuk agensi kerajaan, swasta maupun persendirian untuk seluruh warga Kampung Haji Baki yang kini menjalani Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Kitang, Loke Chiang turut menzahirkan penghargaan kepada semua pihak yang terlibat dalam meringankan beban penduduk Kampung Haji Baki serta para petugas barisan hadapan. Tidak kurang dengan itu, bantuan yang diberikan sedikit sebanyak dapat memudahkan urusan harian selain menambahkan bekalan makanan susulan kekangan keluar masuk di kawasan PKPD. Untuk makluman, PKPD di Kampung Haji Baki melibatkan 3 blok kawasan yang berkuat kuasa sehingga 11 November ini. Skim Bekalan Elektrik Alternatif Luar Bandar Sarawak, SARES, telah berjaya menerangi lebih 8,000 isi rumah di Sarawak. Menurut Sarawak Energy Berhad, SEB, jumlah tersebut adalah daripada lebih 270 kampung di kawasan pedalaman negeri itu. Sejak diperkenalkan pada tahun 2016, projek SARES yang merupakan inisiatif Kerajaan Sarawak menerusi Kementerian Utiliti dan Sarawak Energy Berhad, SEB, telah berjaya membekalkan lebih 60,000 penduduk luar bandar dengan tenaga elektrik 24 jam. Sementara itu, lebih 20,000 penduduk daripada 2,500 isi rumah dari 51 kampung di pedalaman di Telang Usan kini menikmati sumber elektrik ini. Dijangkakan menjelang 2021, 100% kawasan Telang Usan akan bercahaya tenaga elektrik apabila sistem tenaga suria yang boleh diperbaharui siap dipasang di 21 kampung yang berbaki. Untuk rekod, Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg pada Sabtu telah merasmikan projek SARES di Long Pilah, Ulu Baram. Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Sebastian Ting menyeru semua penggiat sukan elektronik e-sport memanfaatkan semua landasan yang sudah disediakan sebagai kerjaya masa depan. Berikutan, e-sport dilihat sebagai satu industri sukan yang terbesar di dunia. Katanya terdapat 600 juta peminat dan penggiat sukan ini ditawarkan peluang kerjaya di syarikat berprestige. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Piasau berkata, dengan penubuhan Kelab Sukan Rekreasi Energetik Miri Keshwar di bawah Kementerian Belia dan Sukan pada Mac lalu bakal memberi impak positif kepada belia. Sebastian Ting berkata demikian pada perasmian Majlis Haiti dan pelancaran Kelab Sukan Rekreasi Energetik Miri di Miri pada Sabtu. Sebanyak RM5,000 telah disumbangkan kepada Keshwar bagi menyuntik dana untuk penganjuran aktiviti kelab tersebut. Hadapi kesukaran pada awal musim, pendatang baru Liga Perdana Kuching FA mengakhiri keputusan cemerlang apabila melakar kemenangan untuk berada di kedudukan keempat dalam carta Liga. Kuching FA yang bertandang ke Stadium Hang Jebat bagi perlawanan penutupan Liga Perdana pada Sabtu berjaya menundukkan pasukan tuan rumah Kuala Lumpur dengan keputusan 2 gol tanpa balas. Brian John Anicesio membuka jaringan awal dengan meletakkan Kuching FA di hadapan pada minit ke-20. 13 minit berselang, pemain kelahiran Matahari Terbit Yuta Suzuki melebarkan luka pasukan Kuala Lumpur apabila meledakkan jaringan kedua Kuching FA. Kuching FA berjaya mengekalkan kelebihan 2 gol itu hingga ke whistle penamat. Pada Februari lalu, Presiden Kuching FA Fazruddin Abdul Rahman menetapkan sasaran untuk melihat pasukan yang berada di kedudukan 5 terbaik dalam carta liga selain berharap anak-anak buahnya layak merebut slot ke TM Piala Malaysia. Kuching FA menerima tugasan berat apabila diundi bertemu pasukan Johor Darul Ta'zim JDT dalam kejohanan TM Piala Malaysia 2020. Undian yang dilakukan oleh Ketua Pegawai Eksekutif MFL Dato' Ebi Ghani Hassan itu pastinya menjadi cabaran besar buat skuad Kuching FA kerana terpaksa beraksi dengan format pertandingan baru. Format baru itu dilaksanakan susulan kebimbangan penularan COVID-19. Format tersebut tiada peringkat kumpulan dan tiada perlawanan timbal balik. Dalam pada itu, pasukan Kuala Lumpur terus layak ke pusingan suku akhir selepas mendapat slot bye
bagi aksi pusingan pertama. Ini kerana Kuala Lumpur diundi bertemu Sabah yang tidak akan terlibat dalam saingan TM Piala Malaysia susulan tidak mendapat pelepasan dari Majlis Keselamatan Negara MKN. Universiti Malaya akan menjalankan siasatan berhubung satu hantaran bertajuk Yang di-Pertuan Agong tidak sepatutnya campur tangan dalam hal ehwal negara yang dibuat naik Persatuan Pemuda Baru Universiti Malaya UMANI menerusi laman Facebooknya. Menurut kenyataan yang dikeluarkan oleh UM, pihaknya amat menjunjung dan menghormati institusi beraja. Oleh yang demikian, pengurusan tertinggi universiti mengutuk sebarang kenyataan yang melanggar atau bertentangan dengan prinsip tersebut. Menerusi kenyataan yang dikeluarkan oleh UMANI sebelum ia dipadamkan, mereka mendakwa raja hanya mempunyai status simbolik yang diteruskan oleh Perlembagaan Persekutuan pada suatu ketika dahulu. Pada 12 Oktober lalu, Malindor Air mengumumkan bakal memberhentikan sekitar 2,200 kaki tangan atau lebih separuh daripada 3,200 tenaga kerjanya. Ini susulan pandemik COVID-19 yang melanda dunia menyebabkan operasi syarikat tersebut terjejas teruk. Pada Sabtu, ciapan kru syarikat itu telah meninggalkan sebak buat netizen dengan kata kunci signing off sebagai tanda menamatkan perkhidmatan secara rasmi. Ekoran peningkatan kes COVID-19, Austria akan melaksanakan perintah berkurung pada Selasa. Chancellor Sebastian Kurz yang mengumumkan perkara itu berkata ia akan dikuatkuasakan selama 4 minggu. Dalam pada itu, restoran, bar dan kemudahan rekreasi akan ditutup dan penduduk diarah untuk duduk di rumah bermula 8 malam hingga 6 pagi. Untuk rekod, Austria mencatatkan 301 kes positif COVID-19 bagi setiap 100,000 penduduk dalam tempoh seminggu yang lalu. Sementara itu, jumlah kumulatif kes pula adalah lebih daripada 106,000 kes dengan 1,097 kematian. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB sedia beri bantuan kepada Turki dan Greece yang terkesan dalam tragedi gempa bumi. Presiden Perhimpunan Agung PBB, Volkan Bozkir, turut menasihati orang ramai untuk saling bekerjasama dalam menangani ancaman seperti ini. Dalam insiden yang berlaku pada Jumaat lalu, sekurang-kurangnya 28 penduduk Turki dan Greece terkorban, manakala lebih 800 penduduk lagi cedera selepas gempa bumi ganas melanda pantai di Kepulauan Greek Timor, Aegean. Usaha mencari dan menyelamat masih lagi diteruskan di lokasi kejadian. Persis hikayat Aladdin, dengan mempercayai sebuah lampu ajaib boleh memberikan kekayaan, seorang doktor di India rugi lebih RM170,000 setelah membayar wang pendahuluan untuk membeli lampu Aladdin. Suspek yang merupakan dua lelaki mendakwa lampu yang dijual mereka mampu mengeluarkan roh sama seperti hikayat dongeng Aladdin. Menurut mangsa, kedua-dua suspek memberitahu bahawa dewa telah mengunjungi rumah mereka dan mempengaruhinya untuk bertandang ke rumah tersebut untuk melakukan ritual. Bagaimanapun, mangsa yang menyedari dirinya ditipu terus membuat aduan dan suspek berjaya ditangkap di Uttar Pradesh. Menarik 10.